Okey, satu perkara yang menarik yang saya rasa rakyat Malaysia harus faham dan akur adalah kalau kita lihat kepada trend sebelum ini, kita lihat bahawa sebenarnya pihak SPRM akan mengeluarkan notis di bawah Seksyen 36. Dia kuasa SPRM untuk mendapatkan maklumat. Maklumat berkenaan kewangan, maklumat berkenaan rekod-rekod wang ringgit, perbankan dan sebagainya. Dan kita tahu Tun Daim dah kena, kita tahu anak-anak Tun Mahathir pun dah kena, dan kita tahu banyak lagi personaliti-personaliti yang mungkin tidak bersama atau bersama dengan Anwar Ibrahim akan kena siasatan-siasatan sebegitu. So saya nak gesalah, 40 juta ni bukan duit yang sedikit, 40 juta ni duit yang banyak. Pertama, kedua, kita pun tak tahu apa latar belakang skill penyagaan businessman, business acumen atau Farhaj tersebut. Dan kita tahu Farhaj ni pun ada kaitan yang akrab, karib dengan orang-orang yang sekarang ni berada dalam kerajaan. Kita tahu Menteri Dalam Negeri daripada PKR, kita tahu Menteri Kewangan, Perdana Menteri daripada PKR, kita tahu Farhaj pun dulu bekas PKR walaupun tak ada kuasa politik sekarang ini lagi. Tapi pengaruh dia ada lagi. So saya nak usulkanlah kepada pihak SPRM, kerana SPRM kan dia berlaku adil kepada semua orang. So saya nak sarankan kepada pihak SPRM, keluarkan notis Seksyen 36 dalam kurungan 1 dalam kurungan A Akta SPRM 2009 terhadap Farhaj, siasat kekayaan Farhaj tersebut. Nombor 1, dari mana dia dapat duit? Nombor 2, duit ni macam mana boleh dibayar dengan terlalu cepat, dengan terlalu pantas untuk mendapat indirect stake yang paling tinggi dalam high-tech party. Nombor 3, ada tak apa-apa isu yang boleh difikirkan daripada segi trinity ini? Menteri Kewangan, Perdana Menteri, PKR. Menteri Dalam Negeri, PKR, kerana dia in charge dalam 1 billion punya projek tersebut. Dan 3, Farhaj ni bekas ketua PKR Perak dan juga bekas setiausaha sulit politik kepada Anwar Ibrahim. Itu je. Kalaulah SPRM boleh berlaku adil, kita minta pihak SPRM berlaku adil. Tapi kalaulah 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan senyap saja, Farhaj dah dipanggil langsung untuk diberikan notis tersebut, dan kita tahulah sama ada mana-mana pihak agensi ini dikudakan oleh kerajaan. Notis ini melibatkan declaration, mengisytiharkan harta. Sebab kita tahu kalau SPRM begitu bersemangat untuk minta orang-orang isytiharkan harta 30 tahun yang lepas, apatah lagi 1 bulan yang lepas. Mesti ada detail-detailnya. Alright, terima kasih. Thank you.